salam sejahtera. Saya Nurul Shakira yang akan memulai pembentangan yang bertajuk sekularism dan kehilangan identiti umat Islam. Apa itu sekularism? Sekularism ialah satu fahaman atau prinsip yang memisahkan urusan agama daripada urusan kehidupan dunia terutamanya dalam aspek pemerintahan dan undang-undang. Dalam sistem sekolah, agama dianggap sebagai urusan peribadi dan bukan urusan negara atau masyarakat secara umum. Undang-undang dan dasar negara digubal tanpa berpandukan ajaran agama. Institusi keagamaan juga juga tidak mempunyai kuasa atau pengaruh dalam pentadbiran awam. Sekularisme ini mula berkembang di barat selepas zaman pencerahan sebagai reaksi terhadap dominasi gereja Kristian yang dilihat menindas kebebasan pemikiran dan kemajuan sains ketika itu. Namun, apabila idea ini berkembang ke seluruh dunia, ia mula mempengaruhi pemikiran dan sistem dalam negara-negara Islam. Bagaimana sekularisme mempengaruhi umat Islam? Walaupun sekularisme berasal dari barat, ideologi ini telah menyusup masuk ke dunia Islam melalui beberapa saluran, antaranya melalui penjajahan barat, sistem pendidikan yang diasaskan oleh kolonial serta pengaruh kuat media moden dan globalisasi. Akibatnya, banyak negara Islam hari ini mengamalkan sistem pemerintahan yang berasaskan berasaskan sekularisme. Mereka meninggalkan hukum-hukum Islam dalam aspek pentadbiran negara, undang-undang dan ekonomi. Bukan itu sahaja, generasi umat Islam juga semakin terpisah daripada fahaman Islam yang menyeluruh. Ramai yang melihat Islam sebagai segala amalan ritual seperti solat dan puasa itu, tetapi tidak memahami bahawa Islam sebenarnya adalah satu cara hidup yang lengkap yang meliputi aspek sosial, politik, ekonomi dan akhlak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Shakina binti Masngun, nombor 2025 2005304661. Hari ini saya akan membentangkan tentang satu topik yang cukup penting dalam wacana kenegaraan sosial moden iaitu asas pemikiran sekularisme. Sekularisme merupakan satu fahaman yang menekankan pemisahan antara urusan agama dengan urusan kenegaraan dan ia juga membawa prinsip-prinsip tertentu yang memberi Kesan kepada pembentukan dasar dan sistem pemerintahan sesebuah negara Pertama, asas utama dalam sekularisme ialah pemisahan agama dan negara Dalam fahaman ini, institusi agama tidak diberikan kuasa dalam pentadbiran atau pemerintahan negara tujuannya adalah untuk mengelakkan sebarang bentuk dominasi agama tertentu dalam urusan politik dan pentadbiran awam supaya keputusan kerajaan tidak dipengaruhi oleh kepercayaan agama tertentu tetapi berdasarkan keperluan umum dan kepentingan rakyat secara keseluruhan. Kedua, sekularisme menjunjung tinggi nilai kebebasan beragama. Ini bermaksud setiap individu berhak memilih dan menganut agama yang diyakini ataupun memilih untuk tidak menganut sebarang agama. Hak ini dijamin tanpa paksaan atau diskriminasi daripada mana-mana pihak. Dalam erti kata lain, sekularisme menyokong kebebasan spiritual setiap individu dalam masyarakat majmuk yang pelbagai kepercayaan. Yang ketiga, satu lagi asas penting sekularisme ialah bahawa undang-undang perlu dibentuk berdasarkan rasional bukan agama. Dalam sistem sekular, undang-undang digubal berdasarkan logik, data dan keperluan semasa masyarakat. Keputusan perundangan dibuat secara objektif dan tidak bergantung kepada teks-teks agama tertentu. Pendekatan ini bertujuan untuk memastikan keadilan yang menyeluruh dan tidak berat sebelah terhadap mana-mana golongan atau kepercayaan. Keempat, sekularisme juga menekankan neutraliti negara dalam hal ehwal agama. Ini bermakna kerajaan bersikap adil dan tidak memihak kepada mana-mana agama, sama ada dari segi perundangan, dasar awam atau layanan terhadap rakyat. Dengan pendekatan ini, semua penganut agama termasuk yang tidak beragama dapat hidup bersama dalam suasana harmoni dan saling menghormati. Apa yang dapat kita simpulkan ialah pemikiran sekularisme bukanlah satu penolakan terhadap agama. Sebaliknya, ia adalah satu pendekatan yang bertujuan untuk memastikan keadilan, kesaksamaan dan kebebasan dalam sebuah masyarakat yang pelbagai. Ia memberi ruang kepada semua individu untuk mengamalkan kepercayaan masing-masing tanpa tekanan dan pada masa yang sama menjamin pentadbiran negara yang rasional dan inklusif. Sekian saja pemerintahan saya. Terima kasih. Berikut merupakan tiga contoh negara yang mengamalkan sekularisme. Pertama ialah India. India ialah negara yang sangat berbilang kaum dan agama Antaranya ada Hindu, Islam, Kristian, Singh dan lain-lain Ciri utama India sebagai negara sekuler ialah kerajaan tak berpihak kepada mana-mana agama Dalam per perlembagaan telah jelas menunjukkan semua agama patut dilayan sama rata Tapi dalam realiti kadang-kadang susah juga nak tetatkan keseimbangan itu. Jadi, wujudnya ketegangan antara komuniti agama, terutama bila ada isu politik atau sosial yang timbul. Negara kedua ialah Amerika Syarikat. Amerika pula memang dari awal lagi dah letak prinsip pemisah antara agama dan kerajaan. Dalam perlembagaan mereka, ada satu bahagian yang dipanggil First Amendment yang menyatu yang menyatakan kerajaan tak boleh campur urusan gereja. Jadi, dekat sana tak ada ajaran agama tertentu yang dijadikan asas undang-undang undang-undang negara. Semua orang bebas dan anut agama apa-apa pun atau tak nak beragama langsung dan pun tak ada masalah. Negara yang terakhir ialah China. China China pula lain sikit Negara ni memang tak ada agama rasmi Dan mereka sangat mengutamakan ideologi komunisme dan materialisme Maksudnya, kepercayaan kepada kerajaan dan kemajuan negara lebih penting daripada ajaran agama Walaupun ada pengadut, penganut agama macam Islam, Buddha dan Kristian Aktiviti agama mereka dikawal ketat oleh kerajaan kebebasan beragama di China sangat terhad terutamanya terhadap umat Islam. Uh, walaupun ketiga-tiga negara ini berlainan dari segi budaya dan sistem politik, semuanya ada satu persamaan iaitu mengasingkan agama daripada urusan pemerintahan negara. Tapi cara mereka laksanakan secularism tak sama. Ada yang lebih terbuka macam Amerika, ada juga yang sangat ketat seperti China. Seterusnya, saya akan berkongsi tentang kesan sekularisme dalam kilangan identiti umat Islam. Untuk yang pertama sekali adalah berkaitan pemisahan agama daripada kehidupan. Seperti yang kita tahu, apabila umat Islam hanya, diamal, hanya mengamalkan ibadah yang ritual seperti solat dan puasa saja, tetapi tetapi tidak pernah menjadikannya sebagai panduan dalam kehidupan. Maka perkara ini akan menyebabkan nilai-nilai Islam yang sepatutnya diterapkan dalam pentadbiran ekonomi dan perundangan akan mula terpinggir. Justeru akan mengakibatkan generasi muda tidak lagi memahami Islam sebagai sistem hidup yang lengkap yang dapat membantu untuk dijadikan pedoman dalam kehidupan. Seterusnya yang kedua ialah pendidikan yang tidak berteraskan Islam Sistem pendidikan sekolah hanya menekankan kecemerlangan akademik Tetapi kebanyakannya telah mengabaikan nilai spiritual dan moral Islam seperti adab Maka walaupun belajar Muslim cemerlang dari segi duniawi Mereka mungkin akan rasa kosong dari segi rohani Nanti tidak akan memahami tujuan mereka hidup dalam dalam mengikut syariat Islam. Tiga ialah kita dapat lihat betapa lemahnya ukhuwah dan solidariti ummah. Ini kerana sekularisme menanamkan semangat individualisme dan nasionalisme yang sempit sehingga melemahkan perpaduan dalam kalangan umat Islam. Konsep ummah juga sebagai satu tubuh yang bersatu akan mula hilang kerana keutamaan diberi kepada identiti kebangsaan atau ini masing-masing. Kesimpulannya, sekularisme merupakan satu agenda negara barat untuk menjatuhkan agama Islam melalui pengaruh fizikal dan mental. Islam tidak menerima seseorang Muslim yang mengisytiharkan iman dengan Allah tetapi kemudiannya kepada undang-undang ciptaan manusia yang bukan disyariatkan oleh Allah sebagaimana yang dikehendaki oleh sekularisme. Pengamalan faham sekularisme adalah bahaya terbesar yang merosak akidah dan kita perlu menjauh dan memerangi sehingga ke umbi. Ia bukan sahaja merosakkan kehidupan masyarakat Islam, malah membawa dan menjurumus ke neraka jahannam. Justeru, sekularisme benar-benar membawa satu ancaman besar kepada kejahatan hidup umat manusia yang sudah lama berpaksikan tamadun yang baik dan cemerlang.